Okay, selamat petang dan salam sejahtera. Pada petang ini, saya ingin melaporkan bahawa satu program Ops Bantu oleh Kementerian Dalam Negeri melalui PDRM dan kerjasama dengan RELA telah dibuat di seluruh negara mulai hari inilah, 7/7/2021. Bungkusan berupa makanan yang telah kemaskinikan untuk kita edarkan kepada golongan atau keluarga sasaran yang betul terkesan akibat daripada pandemik COVID-19. Golongan seperti golongan OKU, ibu tunggal dan sebagainya, itu adalah sasaran kita. Untuk pasal pertama, sebanyak 10 bungkusan atau bakul telah pun kita serahkan kepada golongan sasaran. Dan esok kita akan menyerahkan 10 bakul lagi kepada golongan sasaran yang telah kita kena pasti. Dan untuk makluman semua, golongan-golongan sasaran kita ini adalah hasil daripada maklumat yang kita terima daripada ketua-ketua masyarakat, tuan-tuan rumah dan juga maklumat-maklumat daripada penduduk setempat setempat yang menyatakan penduduk tersebut betul-betul memerlukan bantuan daripada pelbagai pihak termasuk agensi lah. So pada kali ini KDN telah bangunlah untuk memberi bantuan. Untuk pasal seterusnya akan dimaklumkan pada masa yang akan datang. Ya, kita telah mewujudkan satu WhatsApp group yang mana SI Tongkat sebagai kita punya lead lah dalam grup tu. Dan selain daripada tu, maklumat-maklumat boleh juga disalurkan kepada ketua-ketua masyarakat, pegawai-pegawai kanan polis termasuk Tuan Syawal, pegawai RELA kita, dan termasuk terus kepada saya sendirilah untuk kita menapis maklumat tersebut dan supaya bantuan segera boleh disalurkan lah kepada mangsa. Mana yang telah saya katakan tadi, sasaran kita adalah untuk keluarga-keluarga yang betul-betul terkesan, terputus bekalan makanan yang begitu sengsara lah akibat daripada pandemik COVID-19 ini. Seperti mana yang saya katakan tadi, seperti golongan OKU, golongan ibu tunggal, malah keluarga-keluarga yang ramai tanggungan juga akan dipertimbangkan lah untuk kita berikan sumbangan. Kepada penduduk Meradong, kebetulan kita ada sedikit ruang ni untuk kita membantu keluarga-keluarga yang betul-betul memerlukan. Pohon tampil untuk kita menyampaikan maklumat lah kepada penama-penama yang saya dah sebutkan tadi, termasuk maklumat terus kepada saya sendiri untuk kita menyumbangkan sedikit bantuan lah kepada mereka. Aku terima Michael Nenggi ya, dari Rumah Panjang Isteri Kenyalang. Jadi aku beri besar terima kasih bagi bala keudah mantuk Rumah Panjang aku itu. Laban sekian lama PKP itu amat susah bala aku. Dalam jangkaan udah nerima kami itu udah perintin. Kalau lama sebabnya 16 kali aja lah perintin. Tapi kebanyakan udah putus kerja. Jadi terima kasih bagi pihak PDRM. Besar-besar terima kasih memakai rumah panjang itu. Lepas kulit mantuk rumah panjang itu adalah keterubah. Ha? Keterubah meri semangat bantuan bimbing lah dengan rumah panjang itu. Kemudian terima kasih. Au. Terima kasih banyak-banyak. Ha? Okay, terima kasih. Kembali ngari Bukit Sanggau ngari ke kami serumah. Loh, beri terima kasih ngai PRDM ke udah meri bantu memakai kebakar ke sari itu nyerai ke. Saya terima kasih yang agak sokong sila ya ke uliah mantu kawak ke uliah minahkin kita gitu, lawan COVID-19 tu. Meri terima kasih ya.